Sup bro, sis dan mother father sekalian. Dengan aku ada 3D Pulse. Kalau korang tak tengok lagi video aku bagi tahu kenapa macam korang tak perlukan 3D Pulse ni untuk 3D audio, aku dah buat lah dekat video yang lepas. But then untuk review 3D Pulse ni aku kena buat dekat Abugit Studios. Aku beli guna duit Abugit Studios. So kalau aku nak simpan benda ni, aku kena buat review dekat Abugit Studios. Jadi 3D Pulse ni aku simpan dulu. Dan sekarang aku kena main gym. Jadi guys, ini bini kedua aku, PlayStation 5. Aku masih tak tahu lagi lah nak namakan dia apa. Tanpa buang masa, jom kita terus unbox PS5 ni. Kotak dia memang besar, tapi cakap pasal kotak sebelum aku glojo sangat nak unbox ni kan, kita tengok apa je yang ada dekat kotak ni. So dekat belah atas dia masih ada stiker yang dah seal. Pastikan ada stiker ni lah kalau betul-betul nak tahu ini Malaysia set ataupun bukan. And then atas stiker ni korang boleh nampak lah ada tulis 8K, 4K 120 and then HDR. Dekat belah tepi ni pun ada bagi tahu juga yang dalam kotak ni ada PS5 punya konsol, ada wireless controller, ada base dia, basically tempat kita nak letak PS5 tu, ada HDMI cable, ada power cord, USB cable, printed materials which is manual dan juga Astro Playroom, pre-install game. So basically Astro Playroom ni tak ada dalam kotak, tapi ada dalam PS5 korang dah siap-siap install. PS5 korang, PS5 aku. Belakang kotak, play like never before, lightning speed, harness the power of a custom CPU and SSD with integrated I/O that rewrite the rules of what PlayStation console can do. Basically dia nak bagi tahu yang PS5 ni performance dia memang laju lah. Breathtaking immersion, discover a deeper gaming experience with support for haptic feedback, adaptive trigger dan juga 3D audio. So basically bila kau main tu kau rasa macam kau betul-betul dalam game lah, dengan vibrate controller tu lagi, lepas tu adaptive trigger kau boleh control pressure gun dan sebagainya. Dan paling penting, paling favorite aku adalah 3D audio. Untuk belah bawah ni pula dia ada bagi tahu macam mana nak register warranty lah, which aku rasa aku takkan tunjuk kat screen, nanti korang boleh rembat serial number aku. Sebelum aku terlupa, satu lagi benda yang paling kecil ada kat kotak ni kan, yang aku rasa dah ramai tahu tapi better untuk kita take note. Dia punya size storage dia adalah 825GB. Tanpa buang masa, jom kita unbox. Mari kita mulakan. Dah jatuh. Power cable lah. Tapi still, daripada harga 2,200 ni aku rasa power cable je dah 1,500. Dia punya controller pun jatuh, tapi okey je, dia protected well dalam dia punya bag. Cara terbaik untuk korang unbox ni adalah korang berdirikan dulu, unbox, keluarkan semua benda yang ada kat atas tu dulu. Bukan macam aku baringkan baru buka. Dia punya HDMI cable, dia punya base, USB cable untuk korang charge korang punya DualSense, kotak untuk korang buang, dan kotak lagi untuk korang buang. Ui. Sorry brother. The real main event, the finale. Wah, apa material macam kotak telur. Kita letak PS5 ni tepi kejap. So untuk HDMI, power cable dan juga USB charging cable ni aku tak payahlah nak tunjuk kat korang kan. Apatah lagi manual, selalu dia nak tiri kan. So sekarang ni kita buka dia punya base dulu. Kalau tak silap aku, dekat belah bawah ni kita boleh tengok ada skru rasanya tersimpan. So aku tak tahu macam mana. Okay. Oh, basically kau pusingkan ni lah. Dan aku tengok ramai orang yang buat unboxing PS5 ni kata susah sikit lah nak cabut skru kat belah bawah ni. Senang je. So apa nak kena buat dengan benda ni aku dah lupa. Pasal tu lah pentingnya manual. First page dengan second page lagi dah bagi tahu dah. Okay, so skru dengan base ni kita pasang bila nak letak base ni bawah PS5 tu nanti lah. Oh, sebelum aku terlupa, untuk DualSense dan PS5 ni ada satu benda penting yang aku kena buat.
So basically benda yang aku kena buat tu adalah barang mahal, warna putih. Aku tak tahulah tangan aku ni bersih mana. Aku takut cepat kotor. Jadi thank you to Sunway Pyramid dulu. Bila kita main ice skating dia bagi sarung tangan free. Harap tak kotor lah. Sekarang ni kita buka dual sense pula. Aku rasa macam aku ni kerja forensik bahagian makmal. Tu dia, aku tak sangka aku dapat pegang. Alhamdulillah. Tapi nak feel dia betul-betul kena buka juga. Baru rasa dia punya feeling kan. Tapi sayang lah nak pegang. Sebab dia putih. Kalau dia hitam aku pakai guna tangan lah. Oh, pandai. Korang kat luar tu jangan lupa jaga SOP, pakai hand sanitizer, pakai topeng muka. Oh, so atas dia ni plastik, rasa macam murah sikit ah. Touchpad dia ni pun rasa macam murah sebab plastik. Button macam sedap tekan. Butang PlayStation ni boleh tekan. Oh, dia hidup. Ada apa ni lah, port untuk korang cucuk korang punya mic. Kat sini ada speaker. Ni L2 dengan R2 yang ada adaptive trigger. USB port type C. Untuk belah bawah ni, okay, ni rasa plastik. Tapi apa yang best ni dekat pemegang yang belah belakang ni. Yang ni dia macam grippy sikit. Macam ada pasir sandstone. Dia macam pasir stand. Cuba aku tengok. Oh, tengok ni. Okay, aku ingat benda ni ada dekat ni je, dekat body PS5. Tapi kalau tak silap akulah, aku nampak 3 segi pangkah bulat dan 4 segi juga dekat grip belah belakang, kiri dan kanan. Alright, aku ingat ni dekat body je. Tak tahu pula dekat controller ada juga. Padahal belah tengah, belah depan ni tak ada. Benda-benda ni semua bukan biji-biji ke pasir tak, tapi 4 segi X, 3 segi bulat yang kecil gila babeng. So secara overall controller ni okay lah, just nice lah. But then sampai sekarang aku bukan fan of dia punya warna lah, dia punya color choices yang dipilih untuk jadi color controller ni. Masuk dalam plastik balik. Sayang. Now kita pergi kepada okey, mana bawah. Okey, pelan-pelan kita tanggalkan ini. Okey, aku dah tahu dah di mana. So basically inilah dia konsol terbaru kita, PS5. Ini memang lagi besar lah. Lagi besar daripada PS4. Even lagi besar daripada PS4 Pro. But then aku expect dia lagi besar daripada ni. Still ni besar, tapi aku expect dia lagi besar lah. Somehow untuk aku, mungkin sebab aku dah biasa dengan PC dan aku rasa PC tu besar, jadi aku tak rasalah ni besar sangat. Walaupun aku tahu dia besar. Nak baringkan aku tengok, oi banyaknya bulu-bulu siapa ni. Dia berat, tapi itulah macam aku cakap tadi, aku expect dia lagi besar dan aku expect dia lagi berat lah. Untuk dia punya surface belah luar ni, dia tak ada yang X bulat 4 segi 3 segi yang macam ada dekat belah dalam ni. Kalau belah dalam ni boleh nampak lah, tapi belah luar memang tak. Belah belakang ada 2 port USB, ada LAN cable punya port. Ini paling penting lah kalau kau nak download semua benda laju. HDMI punya port dan juga power connection punya port. Dan yang ni can swinton lock lah, kalau korang nak lock korang punya PS5 supaya orang lain tak lembat. Ya ke can swinton? Pandai-pandai aku je. Aku tak tahulah lock apa nama dia, tapi yang selalu orang lock kat laptop, kat kedai laptop tu kan. Dekat sini ada logo PlayStation lah, tapi PlayStation ni bukan logo tampal ke apa. Basically logo ni adalah lubang lah. So kalau try nak masukkan jari ke apa, memang boleh ke dalam lah masukkan apa-apa. Ini adalah lubang. So nice touch juga, but then aku tak tahulah habuk akan boleh masuk ke dalam ke tak. Kali ni dekat tempat belah depan, belah CD ni tak ada apa-apa logo. Boleh kata belah depan ni almost clean lah. Yang ada just port untuk USB Type C, USB punya port, tempat masukkan CD, power button dan juga home button. Yes, home button lah dekat belah atas. So untuk bahagian belah warna hitam ni, basically aku tahulah dia tak buat apa-apa sangat, tapi dekat belah kiri dan kanan ni mungkin akan ada
lampu yang akan keluar. Kalau kita tengok dekat iklan ke apa, nampak lah benda tu kan. Tapi aku rasa lagi nice kan. Benda ni aku berangan je lah. Kalau hitam ni boleh jadi screen, keluarlah info apa, tengah main game apa ke, ataupun tengah pause ke, berapa minit kau punya PS5 dah running, temperature dan sebagainya kan. Mungkin dekat belah-belah kosong ni. Sebab bagi aku ini antara ruang-ruang yang macam wasted kalau diorang tak pakai ke apa. But then itu terlalu futuristik. Apa yang aku cadangkan tu diorang buat, memang harga aku rasa lagi meningkat lah. Itu just idea je lah. So Sony kalau nak design PS6 boleh halu-halu. Sekarang kita boleh try untuk pasang stand dia. Kita try pasang stand ni bila PS5 ni dalam keadaan yang menegak Okay. Alright. Okay, dia ada lubang tak silap aku untuk nak masukkan. So lubang dia tertutup, kena keluarkan dulu. Nak kena remove bawah ni dulu. Alright. Okay. Boleh ketatkan pakai shilling je. So ini dia PS5 dalam keadaan menegak bila dah pakai dia punya base. Lepas tu buat baring pula. Alamak, dah ketat. Alright. Kita tarik keluar base dia. Untuk nak lock dia punya base dalam keadaan baring, kerja dia memang senang gila lah. Boleh nampak kat sini ada beberapa logo kan. Logo PlayStation 4 segi, X, bulat, 3 segi semua tu. Kau letak hook base ni betul-betul dekat part segi yang hujung dengan part segi yang hujung. Dan macam kelakar. So maksudnya, cuba pusing tengok. Boleh? Rasa yes. So basically, kenapa susah sangat nak pasang yang belah bawah ni, kau kena pusingkan dulu baru boleh masukkan. Pasal tu lah tadi rasa kelakar je. Baru nampak elok. So inilah dia PS5 dalam keadaan baring. Bapak tak senang tu nak discover yang benda tu boleh pusing daripada tegak nak bagi baringkan. Untuk nak pasang time menegak tu, walaupun ada skru kat bawah, aku rasa lagi senang. Ikutkan baring ni lagi senang tapi nak discover cara nak baringkan dia tu untuk someone macam aku ni, tak senang Tapi korang semua power mesti okey punya. So guys, itu dia aku punya experience unbox PlayStation 5. Satu pengalaman unboxing yang agak barai. Sebab aku barai, aku ngantuk, tidur tak cukup. Aku rasa yang paling lecehnya bila nak try pasang dia punya base Aku ingat dulu PS2 base dia kau letak je kan. And then untuk PS5 ni, yelah, untuk yang baring macam ni senang, tapi nak discover dia susah. Yang bawah ni nak discover dia senang, tapi nak buat dia tu memerlukan effort yang lebih So aku rasa benda tu troublesome Dan satu lagi benda, DualSense ni lah agak cheap dia punya plastik ni. Dah lah harga DualSense ni kalau kau beli asing dekat 300 lebih. Ya, mahal sebab teknologi yang dibagi dalam DualSense 5 ni. Aku okey je lah kot, sebab PS4, PS3 pun material yang macam ni jugalah. Mungkin sebab aku dah rasa belakang dia tu grippy, rasa macam material dia agak premium, tapi bila depan tak premium. Padahal PS4, PS3, PS2 semua pakai yang rasa macam plastik tu juga kan. So mungkin itu yang efek aku punya psikologi Jadi kalau korang singgah channel Hazwanshah Baybay ni, tak tekan lagi butang subscribe, korang tunggu apa lagi guys? Make sure korang tekan butang subscribe, tekan sekali butang loceng sebelah butang subscribe. Sebab next video aku akan buat video pengalaman aku turn on PS5 ni pula.
And then mungkin beberapa perkara yang aku discover jugalah bila aku dah turn on PS5 tu nanti. Dan jangan lupa nantikan juga Sony PS5 punya gaming headset iaitu Pulse 3D dekat channel Abugit Studios. I'll see you guys again in the next video. Motherfather. Sajalah nak share dengan korang kan, kalau korang datang channel Hazwanshah Baybay ni, sekarang memanglah banyak video pasal PS5 sebab tengah musim PS5. Tapi akan datang kita akan buat banyak lagi video yang lain pula daripada general gaming.